Nama Sabah ini sudah ada sejak zaman dulu lagi. Kalau menurut teman-teman atau kawan-kawan semua, nama Sabah ini diambil dari mana guys? Dan mana satu teori yang paling masuk akal buat kawan-kawan semua? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Hey ho, assalamualaikum, selamat datang, selamat bergabung kembali bersama saya BDT dari Borneo, Sabah. Akan menemani semua teman-teman yang menonton, selamat datang di BDT-ku. Dan hari ini kita bakal membahas satu topik yang sangat menarik guys. Pernah tidak kalian terpikir, teman-teman semua terpikir, dari mana asal usul nama Sabah ini sendiri, negeri Sabah? Apakah nama Sabah ini diambil daripada British, diberikan oleh British, ataupun nama Sabah ini berasal daripada Kesultanan Brunei? Ada juga fakta yang menyatakan ini yang paling luar biasa saya jumpa lah. Apakah nama Sabah ini lebih tua daripada Malaysia sendiri? Lebih mengejutkan, ada yang mengatakan teori nama Sabah ini mungkin berasal daripada jaringan perdagangan Nusantara yang melibatkan Brunei dan Filipina dan Indonesia sejak ratusan tahun dulu. Jadi kira-kira yang mana guys? Apapun kita akan bongkar bersama hari ini, kita akan bahas soal ini. Buat kawan-kawan semua yang belum bergabung, silakan bergabung. Jangan lupa subscribe, like, dan share, aktifkan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan dengan video-video yang bakal saya bahas. Nah guys, persoalan di sini, siapakah yang memberi Sabah ini nama dia Sabah? Dan kenapa asal-usul nama Sabah ini menjadi misteri yang paling luar biasa, paling menarik perhatian termasuk masyarakat di Sabah sendiri guys. Ramai sebenarnya yang tidak tahu, sebelum 1963, Sabah sebenarnya dikenali dengan North Borneo, nama resmi pada zaman British. Tetapi yang lebih menarik, nama Sabah ini sebenarnya sudah wujud lama sebelum pemerintahan ataupun penjajahan British. Dalam rekod Kesultanan Lama Brunei, kawasan pantai utara Borneo sudah dipanggil Sabah sejak zaman dulu. Ejaan dia guys, S-A-B-A ya, bukan North Borneo, bukan Sabah S-A-B-A-H, tapi S-A-B-A. Maknanya di sini, nama Sabah ini bukan ciptaan British, tidak diberikan oleh British, dan sudah lebih lama dan lebih tua daripada penjajahan British itu sendiri. Teori yang paling populer kita dengar, yang saya yakin masyarakat Sabah selalu dengar, Sabah ini berasal daripada pisang Sabah. Zaman dulu, pantai utara Borneo ini sangat terkenal dengan perdagangan daripada sumber pertanian. Selain daripada pertanian, juga terkenal dengan hasil hutan dia, perdagangan hasil hutan lah. Dan termasuk satu tanaman yang penting ini yaitu pisang, khususnya pisang Sabah. Dan yang menarik dia di sini, pisang Sabah ini tidak cuma terkenal di daerah Sabah, di negeri Sabah, tapi juga terkenal di Filipina, khususnya Filipina Selatan dan juga kawasan Indonesia Timur. Ini menunjukkan sesuatu yang penting guys. Sabah ini sebenarnya dari dulu bukanlah satu kawasan yang terpencil, tetapi sebahagian daripada rangkaian perdagangan terbesar Nusantara. Jadi kemungkinan besar pedagang dari Brunei, Sulawesi, Sulu, dan juga Melanau menggunakan istilah yang sama, yaitu Sabah, untuk merujuk kawasan ini. Dan lama-kelamaan nama Sabah ini melekat dan sampai hari ini masih digelar Sabah. Tapi guys, tidak habis di sini saja. Ada satu teori lagi, teori yang cukup menarik kalau menurut saya. Teori yang sangat kuat dari sudut geopolitik. Dalam bahasa Melayu Brunei lama, perkataan Sabah ini dipercaya merujuk kepada arah utara atau kawasan di hulu wilayah Brunei. Ini sangat masuk akal guys, karena sebelum penjajahan British, kedatangan British, sebahagian besar kawasan pantai Sabah berada di bawah pengaruh Kesultanan Brunei. Maknanya di sini mungkinlah
Sabah ini bukan nama daripada tumbuhan, bukan nama pisang Sabah, tetapi nama arah wilayah. Seperti orang-orang yang menyebut utara, barat, selatan, dan timur. Seperti itulah. Jadi perkataan Sabah ini mungkin bermaksud kawasan di utara daripada Brunei. Ada lagi guys, satu teori yang lebih lama guys. Sesetengah pengkaji mempercayai bahwa nama Sabah ini berasal daripada perkataan sabak yang bermaksud sabak tempat menghasilkan gula nipah. Kononnya pada zaman dulu, kawasan pesisir pantai Sabah ini dipenuhi dengan nipah, pokok nipah. Dan pokok nipah ini bukan sembarangan pokok, tapi adalah salah satu juga sumber ekonomi penduduk ketika itu. Pokok nipah ini adalah satu sumber yang paling penting untuk penduduk Nusantara pada ketika itu. Ia digunakan sebagai gula, atap rumah, minuman tradisional, dan perdagangan. Jadi maknanya di sini mungkin perkataan Sabah ini berasal daripada identiti ekonomi kawasan masyarakat zaman dulu. Nah, ini pula bahagian yang paling ramai orang tidak tahu guys tentang kisah nama Sabah ini. Sebelum wujudnya Malaysia, sebelum wujudnya Indonesia, sebelum wujudnya sempadan modern, Sabah sebenarnya sebahagian daripada wilayah besar, bahagian dunia yang sangat besar yang dipanggil Nusantara. Pedagang daripada Sulawesi, Kalimantan, Sulu, Mindanao, dan Brunei. Semua keluar masuk ke dalam kawasan ini. Dan bahasa yang mereka gunakan juga bahasa yang mirip-mirip sama guys. Budaya mereka hampir sama. Dan nama tempat juga saling berkaitan. Contohnya guys, pisang Sabah. Wujud di Filipina, wujud juga di Indonesia. Dan yang pastinya wujud di Sabah. Ini menunjukkan kemungkinan besar bahwa nama Sabah ini berasal daripada sistem bahasa perdagangan Nusantara. Bukan cuma daripada satu negara saja, tetapi daripada tamadun maritim yang jauh lebih tua guys. Satu lagi fakta yang penting yang saya rasa ramai tidak tahu. Dalam tahun 1877 atau 1877, Sultan Brunei melantik Baron Overbeck sebagai Maharaja Sabah. Nah, kamu tahu gak? Dulu di Sabah ini pernah ada Maharaja. Jadi coba perhatikan betul-betul lah. Bukan Maharaja Not Borneo, tetapi Maharaja Sabah. Ini membuktikan sesuatu yang sangat jelas. Nama Sabah ini sudah digunakan secara resmi sebelum British mewujudkan atau mencipta Not Borneo Chartered Company. Ini maknanya nama Sabah ini bukan satu nama yang baru. Ia adalah nama lama dan nama asli wilayah ini. Oke guys, jadi kira-kira antara banyak-banyak teori yang tadi guys, mana satu yang betul guys? Apapun semua info tadi itu ada akarnya dan ada fakta yang sangat kuat guys. Apa yang pasti gabungan daripada nama Sabah ini, sebenarnya lah Sabah ini adalah nama daripada gabungan ekonomi perdagangan dulu, bahasa perdagangan lah. Apa yang pasti nama Sabah ini datang daripada gabungan budaya Nusantara yang menghubungkan Brunei, Filipina, dan Indonesia sejak ratusan tahun dahulu. Apa yang pasti nama Sabah ini lebih tua daripada Malaysia, lebih tua daripada penjajahan British. Jadi yang pasti nama Sabah ini sudah ada sejak zaman dulu lagi. Kalau menurut teman-teman atau kawan-kawan semua, nama Sabah ini diambil dari mana guys? Dan mana satu teori yang paling masuk akal buat kawan-kawan semua? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Dan semoga video yang saya bawakan ini bermanfaat dan dapat mengedukasi semua teman-teman yang menonton. Dan sampai di sini dulu, terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat dan mengedukasi semua. Sekali lagi, jangan mudah percaya, jangan mudah terpedaya. Sampai jumpa di episode akan datang. Assalamualaikum. Jumpa lagi good people.